25 pemain menyertai kejohanan golf persahabatan anjuran Persatuan Penggiat Media Labuan yang berlangsung di Labuan International Golf Club. Kejohanan disertai ketua-ketua jabatan kerajaan, pemimpin masyarakat dan rakan strategik syarikat swasta serta badan korporat. Pengerusi Persatuan Penggiat Media Labuan Jainuddin Jimin berkata kejohanan persahabatan itu bertujuan merapatkan hubungan di antara jabatan kerajaan, syarikat swasta dan orang perseorangan bersama media. Ia sekaligus memberi pendedahan peranan media dalam menyalurkan maklumat yang sahih. Selain itu, persatuan ini juga berperanan sebagai platform dalam menyalurkan dasar-dasar kerajaan sedia ada. Turut menyertai kejohanan itu antaranya penaung persatuan Datuk Rosman Isli dan Datuk Samsul Sahari.